Kalau hang dalam akademik memang tak tak boleh pergi, memang hang tak boleh pergi. Buat benda yang hang memang suka, yang hang memang minat, yang hang memang hang seorang je tahu jalan tu. Tapi jalan ni abang bagi tahu tak sama dengan kawan hang, tak seperti apa yang mak ayah hang pilih untuk hang. Itu je cabaran dia. Adakah hang sanggup pecahkan sistem ni? Kalau hang tak sanggup, pastikan mak ayah hang happy, kawan-kawan hang pun tak mengatakan hang, pilih kemudian. Tapi kalau hang seorang yang memang nampak jalan tu, do it now.